أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهدي إلى يوم المعاد. اللهم يا فتاح، اللهم يا عليم، اللهم يا خبير، اللهم يا مبدي، اللهم يا معيد. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وافتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua. Alhamdulillah, pada petang berbahagia ini kita kembali bersama-sama dalam majlis ilmu kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa melimpahkan rahmat, kurniaan, keberkatan serta ilmu yang bermanfaat kepada kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tidak lupa juga kita sampaikan dan peruntukkan untuk junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita dapat bersama baginda Rasulullah SAW dalam syurga Firdaus kelak. Amin amin ya rabbal alamin. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, kita akan sambung tafsir harfiah kita terhadap surah Al-Anfal, yang mana pertemuan lepas kita berhenti pada ayat yang ke-54 kata silap. Betul tak? Ya, insya-Allah kita akan sambung daripada ayat 55 dan kita akan cuba buat sampai ayat 60 ya. Mari kita baca terlebih dahulu ayat-ayat ini dan sila tuan-puan baca selepas saya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna syarrad dawabi 'indallahi alladhina kafaru. فهم لا يؤمنون. الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم. ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم. فإما تثقفنهم في الحرب
فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون صدق الله العظيم. Baik, mari kita terjemahkan ayat-ayat ini secara harfiah terlebih dahulu sebelum kita tafsirkan dan kita tadabbur. Inna, sesungguhnya, syarra, seburuk-buruk, sesungguhnya seburuk-buruk dawabi, makhluk yang bernyawa, sesungguhnya seburuk-buruk makhluk yang bernyawa indallah, di sisi Allah. Sesungguhnya seburuk-buruk
makhluk yang bernyawa di sisi Allah, alladzina kafaru, orang-orang yang kafir. Alladzina kafaru, orang-orang yang kafir. Fahum, maka mereka la yu'minun, tidak beriman. Maka mereka tidak beriman. Alladzina, orang-orang yang ahadta, kamu terikat perjanjian. Alladzina, orang-orang yang kamu terikat perjanjian, minhum, dengan mereka. Orang-orang yang kamu terikat perjanjian dengan mereka. Thumma, kemudian, yang quduna, mereka melanggar ataupun mereka mengkhianati, tapi di sini melanggar. Kemudian mereka melanggar ahdahum, janji mereka. Kemudian mereka melanggar janji mereka fi kulli marrah, setiap kali berjanji. Fi kulli marrah, setiap kali berjanji. Wahum, dan mereka la yattaqun, tidak takut akibatnya. Dan mereka tidak takut akibatnya. Fa imma, maka jika, fa imma, maka jika, tathqafannahum, engkau menemukan mereka. Tathqafannahum, mengalahkan. Maka jika engkau mengalahkan mereka fil harbi, dalam peperangan. Jika engkau mengalahkan mereka dalam peperangan, fasyarrid, maka cerai-beraikanlah. Maka cerai-beraikanlah man khalfahum, orang-orang di belakang mereka. Maka cerai-beraikanlah orang-orang yang di belakang mereka. La'allahum, mudah-mudahan mereka yadzakkarun, mengambil pelajaran. Mudah-mudahan mereka mengambil pelajaran. Wa imma, dan jika, takhafanna, kamu khawatir, maka jika kamu khawatir, min qaumin, terhadap satu kaum, maka jika kamu khawatir terhadap satu kaum, khianatan, berkhianat, khianatan, berkhianat, fanbidh ilaihim, maka kembalikan perjanjian kepada mereka. Fanbidh ilaihim, maka kembalikan perjanjian kepada mereka. Ala sawa, dengan jujur. Ala sawa, dengan jujur. Innallaha, sesungguhnya Allah, la yuhibbu, tidak menyukai,
Sesungguhnya Allah tidak menyukai al-khainin, orang-orang yang berkhianat. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang berkhianat. Wala yahsabanna, dan janganlah sekali-kali mengira, dan janganlah sekali-kali mengira alladzina, orang-orang yang kafaru, kafir, janganlah sekali-kali mengira orang-orang kafir sabaqu, mereka dapat lepas. Sabaqu, mereka dapat lepas. Innahum, sesungguhnya mereka la yu'jizun, tidak akan dapat melemahkan Allah. La yu'jizun, tidak dapat melemahkan, dalam kurungan letak Allah. Sesungguhnya mereka tidak akan dapat melemahkan Allah. Wa a'iddu, dan persiapkanlah. Wa'iddu, dan persiapkanlah lahum, untuk menghadapi mereka. Dan persiapkanlah untuk menghadapi mereka mastata'tum, apa yang kamu mampu, apa yang kamu mampu, min quwwatin, daripada kekuatan, wa min ribatil khail, dan pasukan berkuda, dan persiapkanlah untuk menghadapi mereka apa yang kamu mampu daripada kekuatan dan pasukan berkuda. Turhibuna, kamu yang dapat menggentarkan, menggerunkan, bahasa kita lah, yang dapat menggerunkan. Turhibuna bihi, yang dapat menggerunkan, aduwallah, musuh Allah, yang dapat menggerunkan musuh Allah, wa aduwakum, dan musuh kamu, dan musuh kamu. Wa akharina, dan musuh lain. Wa akharina, dan musuh lain, min dunihin, selain mereka, dan musuh lain selain mereka. La ta'lamunahum, yang kamu tidak mengetahui mereka. La ta'lamunahum, yang kamu tidak mengetahui mereka. Allahu ya'lamuhum, Allah mengetahui mereka. Sedangkan Allah mengetahui mereka, tambah sedangkan Allah mengetahui mereka. Wa ma tunfiqu, dan apapun yang kamu infakkan, min syai'in, daripada sesuatu, dan apapun yang kamu infakkan daripada sesuatu, fi sabilillah, di jalan Allah, yuwaffa, niscaya akan disempurnakan balasannya untukmu. Yuwaffa, niscaya akan disempurnakan balasannya untuk kamu. Wa antum, dan kamu, la tuzlamun, tidak akan dizalimi.
dan kamu tidak akan dizalimi. Maha benar Allah ke atas firman-Nya. Ya, kita sampai sana tadi. Mari kita ulang balik. Sila terjemahkan sama-sama. Inna syarrad dawabi indallah, di sisi Allah, alladzina kafaru fahum la yu'minun, alladzina ahadta minhum, thumma yanquduna ahdahum fi kulli marrah wa hum la yattaqun, fa imma tathqafannahum fil harbi fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun, wa imma takhafanna min qaumin khiyanah, suatu kaum berkhianat, fanbidh ilaihim ala sawa, inna Allah la yuhibbul khainin, wa la yahsabanna alladhina kafaru sabaqu innahum la yu'jizun, wa a'iddu lahum mastata'tum, apa yang kamu sanggup, min quwwatin wa min ribatil khail turhibuna bihi aduwallah wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum, wa ma tunfiqu min syai'in fi sabilillah yuwaffa ilaikum wa antum la tuzlamun. Maha benar Allah ke atas firman-firman-Nya. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, kembali kita ingatkan latar belakang daripada surah Al-Anfal ini adalah perang. Maka hubungan antara ayat ini dengan cerita orang kafir adalah hubungan dalam suasana perang. Perang mestilah mengandungi rancangan-rancangan, tindakan-tindakan bagaimana berusaha untuk mengalahkan musuh. Ini adalah tabiat perang. Takkanlah orang perang untuk menyerah, kan? Takkanlah perang untuk mengalah. Perang bertujuan untuk mengalahkan musuh. Itu dia. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, pada ayat yang lepas Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang kedudukan orang-orang kafir, dan kemudian ada juga kedudukan orang-orang yang munafik. Allah menjelaskan bahwasanya orang munafik itu seperti pengikut-pengikut Fir'aun yang ditunjukkan oleh Allah kebenaran, tetapi mereka mengikut Fir'aun juga dan tidak mengikuti kebenaran yang dibawa oleh Nabi Musa alaihissalam. Maka Allah Subhanahu wa taala menganggap bahwasanya orang kafir seperti itu adalah seburuk-buruk makhluk bernyawa,
Seburuk-buruk ciptaan Allah Subhanahu wa taala adalah orang yang kafir ini. Sehingga disebutkan oleh Allah pada ayat kita baca tadi, inna syarrad dawabi 'indallahi alladzina kafaru. Seburuk-buruk makhluk yang bernyawa di sisi Allah adalah orang-orang kafir, orang-orang yang ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala. Barangkali di kalangan manusia menganggap bahawasanya seburuk-buruk makhluk adalah ada binatang atau makhluk tertentu, ya kan? Yang tak suka B1, tahu tak B1 tuan-puan? B1 ni hanya diketahui oleh orang pernah pergi tuan-puan ke Medan, ya kan? Mana mereka tak berani nak sebut khinzir itu dengan babi terus, mereka pakai kod dia pada tu B1 gitu. Kalau mereka buat makan daripada satu lagi anjing tuan-puan, mereka namakan B2. B2 dia kata. Sehingga di jalan tersebut B1, B2. Ni apa benda? Nasib baik tour guide kita beritahu awal-awal. Itu ustaz, dia kata B1 tu itu babi, dia kata. Yang B2 itu mana anjing, dia kata. Baik, saudara fillah dikasihi, mungkin kita orang Islam diajar untuk jijik, tak boleh nak terima babi contohlah kan, ataupun anjing, kan. Tapi sebenarnya babi dengan anjing tak salah pun sebenarnya. Bagi Allah Subhanahu wa taala bukan itu makhluk yang menjijikkan, makhluk yang paling buruk bagi Allah Subhanahu, tapi adalah manusia yang kafir. Manusia yang diberi oleh Allah kesempurnaan dari segi akal fikiran, dari segi anggota badan, bentuk rupa, sehingga Allah berfirman, inna khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguhnya kami telah menciptakan manusia itu dengan sebaik-baik bentuk. Bentuk manusia adalah terbaik di antara makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Kan tetapi bentuk rupa yang baik itu boleh jadi menjadi yang terburuk. Maka Allah sebutkan thumma radadnahu asfala safilin. Lalu kami kembalikan mereka ke tempat yang paling hina, paling bawah. Disebabkan apa itu? Disebabkan oleh kekafiran mereka. Maka Allah Subhanahu wa taala menyebutkan pada ayat ini, seburuk-buruk makhluk Allah adalah orang-orang kafir yang mana penyebab mereka seburuk-buruk itu adalah la yu'minun. Fahum la yu'minun. Mereka tidak beriman. Maknanya nilai seseorang itu di sisi Allah bergantung kepada iman dia. Allah memandang iman seseorang. Sehingga Rasulullah sendiri pun dalam hadis yang kita sering dengar, bahwasanya Allah tidak melihat kepada bentuk rupa, tidak melihat kepada harta benda kamu, tetapi Allah melihat kepada hati-hati kamu, yang mana hati di dalamnya ada iman. At-taqwa hahuna, iman yang paling tinggi itu adalah takwa, dan takwa itu sangat bergantung apa yang ada dalam hati manusia. Ketahuilah saudara fillah yang dikasihi sekalian, nilai kita di mata Allah adalah bergantung kepada iman yang ada dalam diri kita. Makin kukuh dan kuat iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala, makin mulialah kita di sisi Allah. Sehingga dalam ayat yang lain Allah menyebutkan inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang paling mulia di kalangan kamu adalah orang yang paling bertakwa. Jadi nilai manusia itu bergantung kepada imannya. Iman paling tinggi nama dia takwa, takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahawasanya hina manusia disebabkan tak ada iman ni. Fahum la yu'minun. Terutama lagi tuan-puan yang kasih, kalau dahlah kafir tuan-puan tetapi suka khianat, suka melanggar janji, suka mempermainkan apa yang telah diikrarkan. Sehingga Allah Subhanahu wa taala pada ayat tersebut menjelaskan alladzina ahadta minhum. Siapa orang kafir yang hina di sisi Allah ini?
orang-orang yang pernah membuat perjanjian denganmu. Kamu terikat perjanjian dengan mereka. Thumma yanquduna ahdahum fi kulli marrah. Kemudian mereka melanggar dan mengkhianati janji-janji tersebut dan memutuskan ikatan-ikatan tersebut setiap kali dibuat ikatan perjanjian. Mereka tidak mengambil berat dengan janji yang telah mereka buat. Dan ingat tuan-puan dan saya, Islam sangat mengambil berat tentang janji, hatta kepada orang bukan Islam. Islam bukanlah agama dalam bab janji dia membezakan. Dengan orang Islam kita kena tepat janji, dengan orang kafir tak payah tepat janji. Bukan itu. Islam adalah satu agama yang mendidik kita untuk bersikap mulia kepada semua orang, semua makhluk tanpa membeza-bezakan agama. Maka tepat janji dan boleh dikatakanlah integriti yang diajarkan oleh Islam ini mencakup semua orang. Bahkan kepada makhluk Allah yang bukan manusia pun Allah Subhanahu Wa Taala suruh kita juga menepati janji, tuan-tuan. Menjaga apa yang sudah kita nyatakan. Ini di dalam Islam. Maka Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan bahawasanya manusia dahlah kafir kemudian melanggar janji pula tu. Maka Allah sangat benci ini. Allah tidak suka ini. Dan ketahuilah bahawasanya setiap pelanggaran janji itu akan ada akibatnya. Akan ada kesan-kesannya. Dan orang-orang kafir dan orang-orang yang tak faham akan prinsip perjanjian, mereka tak takut kepada itu. Mereka tak khawatir dengan akibat tersebut. Sehingga Allah pada ujung ayat yang ke-56 itu mengatakan wahum la yattaqun. Mereka tidak takut akibatnya. Mereka tidak takut kesan-kesannya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, ayat ini memang ditujukan pada orang kafir, tetapi kita orang Islam kena beringat, tuan-puan, ini adalah untuk kita sebenarnya. Sering dulu dekat tempat saya, tuan-puan dan kasih sekalian, kita kerana majoriti orang Islam kan, sesekali datang orang-orang bukan Islam, maka masa budak-budak dulu adalah nakal-nakal kan, saja nak kenakan orang bukan Islam itu dengan landasan dia bukan orang Islam kan. Tempat kami, tuan-puan kasih sekalian, dulu orang Batak tahu orang Batak tu Kristian lah, suka berbasikal, tuan-puan, jual barang macam babu kat sini lah. Babu tahu kan? Babu uji apa? yang jual apa nama itu? Karpet kan. Itu semua tu. So tuan-puan ni saya masa kecil-kecil kadang-kadang ada budak nakal, tuan-puan, lalu dia tu dia baling batu, tuan-puan. Sebab apa? Dia orang kafir dia. Dia orang bukan Islam. Jadi itu tu. Itu masa budak-budak lah. Tapi saya alhamdulillah tak buat benda tu. Kawan-kawan yang nakal sengaja buat tu. Ketahuilah, tuan-puan dan kasih sekalian, kita beradab bukan hanya dengan orang Islam saja. Kita beradab dengan orang bukan Islam juga. Kita hormat orang tua, sama ada orang tua Islam ataupun orang tua bukan Islam. Adab itu universal bagi Islam. Dia tak mencakupi orang Islam sahaja. Jadi tuan-tuan puan-puan dikasihi sekalian, ini dipertegas lagi oleh Allah Subhanahu Wa Taala nanti pada ayat yang ke-58 Tetapi pada ayat 57 Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan tentang prinsip peperangan. Dalam peperangan kata Allah Subhanahu Wa Taala, fa imma tasqafannahum fil harb. Maka jika kamu dapat mengungguli mereka, dapat mengalahkan mereka dalam peperangan, dah nampak kalah, jangan pula kamu kesian. Biarlah dah kalah, biarlah dia pergi lari macam tu je. Jangan. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, fasyarrid bihim. Engkau kena kejar mereka. Engkau kena pecah belahkan barisan mereka, hancurkan kekuatan mereka. Jangan biarkan.
Kadang-kadang kan mungkin kita kesian kan, kesian kan. Tapi dalam perang tuan-puan tak ada kesian dia. Isunya tuan-puan kasih sekalian, yang dihadapi oleh sahabat-sahabat kadang-kadang ahli keluarga mereka ini yang menyebabkan kesian. Tuan-puan boleh gelak-gelak kan, sebab mungkin yang kita hadapi orang lain mungkin boleh kita kata memang belasah habislah kan. Tapi sahabat-sahabat Nabi, terutama kalangan muhajirin pada waktu berperang melawan orang Quraisy, tuan-puan, yang dilawan itu kadang-kadang abang dia, kadang-kadang ayah dia sendiri, kadang-kadang pak saudara dia sendiri. Jelaslah pada waktu itu, tuan-puan, kalau dah kalah biarlah ada orang pergi macam tu je. Tak payahlah nak belasah sangat, kan? Tak payahlah nak pukul dahsyat-dahsyat sangat, asalkan kalah dah cukuplah tu. Itulah anggapan daripada sahabat-sahabat Nabi pada waktu itu. Tapi Allah ingatkan, jangan. Fasyarrid bihim, pecah belahkan mereka, hancurkan mereka, terutama orang-orang yang ada di belakang mereka tu, orang-orang yang menjadi mastermind. Fasyarrid bihim man khalfahum, orang yang ada di belakang mereka itu. Maka jumpa Abu Jahal, tuan-puan. Tuan-puan dengar tak kisah macam mana terbunuhnya Abu Jahal? Abu Jahal ini dibunuh oleh ada 2 orang adik-beradik, tuan-puan, di kalangan Ansar, yang mana dia tak pernah kenal siapa Abu Jahal tersebut. Lalu dia bertanya kepada sahabat Nabi yang di kalangan Muhajirin, "Pakcik, mana yang namanya Abu Jahal tu?" Dia kata. Kami nak bunuh dia kata. Itu dalam medan perang Badar tersebut. Maka ditunjukkanlah oleh sahabat tersebut, tu pakcik yang besar gedepol tu. Ada orang yang badan gemuk besar tersebut, itulah Abu Jahal, dia kata. Maka mendengar dan ditunjukkan itu, tuan-puan, maka dia bergerak dengan pantas menuju Abu Jahal pada waktu itu. Dan mereka dengan sigap dan pantasnya akhirnya berjaya membunuh Abu Jahal, tuan-puan. Sebab dia kata, kenapa awak macam tu sangat? Sebab dia pernah menyakiti Rasulullah SAW dan menyakiti sahabat-sahabat Rasulullah SAW. Maka saya tak akan membiarkannya hidup. Maka matilah Abu Jahal dalam perang apa? Dalam perang Badar. Dibunuh oleh 2 orang sahabat muda lagi, below 20 umur daripada waktu itu. Saya tak ingat nama dia. Dia adik-beradik. Tuan-tuan puan-puan dikasih sekalian, jadi mereka sungguh-sungguh perang. Kalau perang adalah mereka perang sungguh-sungguh, jangan kamu ragu. Dan tuan-puan dikasih, dalam ayat yang lain pun sama juga. Dalam ayat tersebut dikatakan, dimanapun kamu jumpa orang kafir, maka bunuhlah. Faqtuluhum haitsu saqiftumuhum. Ingat konteks ayat tersebut dalam perang tahu. Tapi ada orang orientalis, dia potong ayat tersebut, dia keluarkan. Tengok macam mana orang Islam jumpa orang kafir, dia bunuh, dia kata. Padahal konteks ayat tu dalam mana? Dalam perang. Faqtuluhum haitsu saqiftumuhum. Bunuh mereka dimanapun kamu jumpa, dimanapun kamu jumpa dalam peperangan itu. Dia menyorok di belakang batu, bunuh sana. Jangan kamu takutkan pada waktu itu. Sebab itu dalam peperangan. Peperangan tak boleh ada kesian. Sebab kalau awak kesian, dia pancung kepala awak dulu, kan? Teragak-agak ala kesian dia ni, kan? Tengok dia pop, dia potong kepala, kan? Jangan. Jadi prinsip dalam perang memang hancur menghancurkan, bunuh membunuh, kalah mengalahkan. Tak ada nama dia kesian pada waktu itu. Maka dibuang rasa kasihan dalam peperangan. Saudara fillah, ini prinsip dalam peperangan, tuan-tuan. Maka Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kenapa perlu bertindak seperti itu, la'allahum yadhakkarun, supaya mereka mengambil pengajaran, mengambil pelajaran bahawa orang Islam itu bukan lemah, bahawa orang Islam itu bukan penakut, orang Islam itu bukanlah jenis yang tak pandai berperang. Ambil pelajaran supaya nanti apabila berhadapan dengan orang Islam lagi, mereka jadi kecut, mereka tak berani dah.
Jadi disuruh kalau mana perang, perang betul-betul. Jangan takut-takut. Hadapi dengan penuh keyakinan. Ini prinsip dalam perang, tuan-tuan. Baik, kemudian Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkan Rasulullah SAW dan mengingatkan kita juga bahwasanya wa imma takhafanna min qaumin khiyanah, apabila kamu khawatir pengkhianatan dari kaum yang ada perjanjian dengan kamu, ya, mereka khianati kamu, jangan kamu dengan khawatir itu terus buat kesimpulan serang orang tu saja. Tak boleh. Dalam Al-Quran, terutama dalam ayat ini diingatkan, kalau kamu masih ada dalam perjanjian dengan mereka, kamu bagi tahu awal-awal bahawasanya perjanjian dalam antara kita batalkan. Dalam arti kata, dengan ada pembatalan tersebut, kita kembali dalam peperangan. Lepas tu kamu berperang dengan mereka, tak ada masalah. Kamu serang mereka, tak ada masalah. Jangan kamu masih ada dalam perjanjian dan kamu hanya khawatir saja. Fikiran-fikiran kamu, mungkin orang ni nak rancang macam ini, mungkin orang nak lakukan macam ni. Lalu kamu serang mereka secara tiba-tiba tanpa ada peringatan sebelum itu ataupun pembatalan perjanjian, maka itu adalah haram. Tengok tu, dalam Islam tuan-puan, tak ada nama dia perang sembunyi-sembunyi. Ya? Maknanya dalam Islam perang itu jantan, ya, gentleman. Orang kampung saya cakap. Mesti gentleman. Ada tuan-puan, memang betul-betul kita dalam perang kita buat cara perang. Tapi kalau sekiranya kita dalam perjanjian, kita tak akan kacau. Maka umat Islam, tuan-puan, yang kita dalam negara sekarang ini, yang kita anggap sebagai orang kafir atau orang bukan Islam dalam negara ini, berada dalam satu perjanjian dengan kita tahu. Dalam sebuah satu kerajaan nama dia. Dan ingat, kita orang Islam tak boleh suka-suka je serang orang bukan Islam di sini. Bukan tempatnya. Haram. Itu melanggar prinsip dalam Al-Quran. Kita diajarkan untuk, kalau dah ada perjanjian di antara mereka, ikut. Ya. Laksanakan perjanjian tersebut. Tepati apa yang telah ditetapkan. Jangan langgar. Kecualilah kita kata, sekarang kita batalkan. Ataupun mereka yang isytiharkan bahawasanya kita tak ada lagi perjanjian dengan ini, dengan itu. Oleh itu kita sepakat untuk bermusuhan. Mana kan? Maka masa tu lain cerita. Ingat Jadi Islam, tuan-puan, sangat mengambil berat dengan perjanjian. Dia tak boleh dibatalkan begitu saja. Walaupun orang tu khianat awal-awal, kan? Khianat dia. Kita risau khianat. Maka itu bukan begitu saja kita membatalkan perjanjian tersebut. Apa kata Allah dalam ayat ini? Fambidh ilaihim ala sawa. Pulangkan perjanjian itu kepada mereka dengan jujur. Dalam arti bagi tahu mereka, karena kami tak boleh nak percaya dengan kamu, maka kami akan serahkan perjanjian ini. Maka dengan itu terbatallah perjanjian antara kita. Tak ada lagi damai di antara kita. Sekarang kita kembali kepada keadaan semula, iaitu perang. Maka perang. Itu dia. Gagak ada macam tu, tuan-tuan. Tengok tuan-tuan, orang bukan Islam tak ada. Bila nak serang, dia serang macam tu je. Amerika tengok, dia nak serang, dia serang tiba-tiba. Ataupun Israel, tiba-tiba dihantar roket, ya kan, kepada orang Palestin. Ya. Tapi Islam dalam hal ini sangat jelas. Maka tuan-puan nampak Islam ni begitu komprehensif, ya. Dalam bab perang ini pun diatur. Dalam bab perjanjian dia ada cara-cara dia. Bukan main tipu macam tu je. So Allah Subhanahu Wa Taala pada ujung ayat itu mengingatkan, innallaha la yuhibbul khainin. Allah tak suka orang-orang yang berkhianat. Orang yang berkhianat adalah orang yang melanggar perjanjian.
orang yang sudah mengakui satu terma-terma tertentu lalu dia melanggar terma-terma tersebut. Tidak. Dia akan strict dengan terma tersebut, dia akan ikut. Jadi orang kata kita kena licik. Tahu licik ya kan? Licik ni biasanya pandai menipu ya kan? Licik. Tapi dalam Islam sebenarnya kita tak dibenarkan untuk licik tersebut. Ya, cerdik boleh. Cerdik. Licik biasanya negatif ya kan? Dia pandai menipu, tak boleh. Dalam Islam terang-terangan. Kita tak ada unsur penipuan dalam apa pun juga. Dalam perniagaan tak boleh ya kan? Penipuan dalam perniagaan apa namanya tuan-puan? Gharar namanya. Dalam perniagaan tak boleh ada unsur gharar. Gharar itu apa itu? Penipuan. Unsur-unsur yang boleh menyebabkan orang tersebut dibohongi, ditipu, ya kan? Itu tak boleh. Gharar tu dia kena jelas-jelas. Dalam niaga tuan-puan, kalau barang tersebut memang tak elok, cakap tak elok. Ada cacatnya, bagi tahu cacat daripada mana. Maka mungkin dengan cacat tu kuranglah harga ya kan? Bagi orang Islam tak kisah dengan kurang harga tu. Ya. Kejujuran lebih diutamakan. Kita tahu ada orang lain tak kisah tu. Tapi dalam Islam dilarang itu. Ustaz, kita orang Melayu ada buat perangai macam tu, macam mana tu? Itulah masalah orang Melayu yang tak tahu agama ya kan? Ya. Dan sayangnya kadang-kadang kita dah kata Melayu tuan-puan mestilah Islam ya kan? Tapi perangai tak Islam ya kan? Itu yang kita kadang-kadang sedih. Dan lalu dilabelkan selepas tu Islam yang macam tu. Islam ajar macam tu lah tu. Tak, Islam jauh daripada sifat yang buruk seperti itu, sifat yang menipu itu. Islam adalah agama kejujuran, agama yang menunjukkan ia datang dari Allah, mesti baik. Kaum mana pun yang memakainya, mesti kaum itu menjadi kaum yang terbaik. Ketahuilah kaum mana yang meninggalkan prinsip Islam tersebut, kaum itu sebenarnya kaum yang menghinakan diri mereka sendiri. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, jadi ini prinsip di dalam Islam, tak boleh langsung mengkhianati perjanjian. Tak boleh. Ya, garis bawah itu. Islam menjunjung ya kejujuran dalam perjanjian ataupun menepati perjanjian. Baik, tuan-tuan puan-puan dikasihi sekalian, kita tahu bahawasanya orang kafir dia tak kisah dalam hal itu. Ya, tak kisah dengan perjanjian tersebut. Setiap kali buat perjanjian mereka sendiri yang langgar, ya kan? Tapi dalam Islam kita tak boleh. Tapi adakah mereka akan terlepas daripada keburukan atau akibat daripada pengkhianatan mereka itu? Kata Allah di sini, wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu. Janganlah sesekali orang kafir menganggap bahawasanya mereka akan terlepas daripada side effect pengkhianatan mereka itu, ataupun kesan buruk daripada pengkhianatan. Mesti akan nampak kesan dia. Ya, kita kadang-kadang tak boleh nak ukur kan. Apa kesan dia ustaz? Tengok okey je. Orang lagi hebat je. Kita pun mempersoalkan. Kadang-kadang kesan dia itu tak nampak oleh kita. Kita hanya nampak oleh atau terasa oleh mereka saja. Mereka diliputi rasa takut, rasa gerun kadang-kadang kan. Yang menyebabkan walaupun mereka nampak hebat, tetapi mereka itu ketakutan. Mereka diselubungi oleh macam-macam yang menyebabkan mereka terasa hina pada waktu itu. Seperti Israel lah sekarang. Kalau tuan-puan nampak dari segi zahir sekarang Israel asyik menang ya kan? Diorang bom Palestin ya kan? Orang buat macam-macam tuan-puan. Tapi adakah hidup mereka tentram?
Ya, tidak. Buktinya apa? Mereka cuba untuk buat tembok, ya kan? Buat pagar batu yang mengelilingi Israel tersebut, dan itu tidak menunjukkan, melainkan menunjukkan kelemahan mereka, menunjukkan ketakutan mereka. Ya. Dan inilah yang kadang-kadang kita tak nampak benda itu. Dia adalah berdasarkan pada perasaan mereka. Ya. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala kata tak akan lepas punya, pasti akan ada kesannya. Dan kata Allah Subhanahu Wa Taala, innahum la yu'jizun, mereka tidak akan dapat melemahkan Allah. Melemahkan di sini maksudnya mengalahkan Allah. Mereka tidak akan dapat menghalang kalau sekiranya Allah Subhanahu Wa Taala mendatangkan hukuman, mendatangkan azab kepada mereka. Ya, mereka bila-bila masa saja akan menghadapi seksaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, dilanjutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ayat itu untuk mengingatkan orang-orang Islam. Orang-orang Islam semestinya sentiasa waspada, sentiasa bersedia diri. Maka Allah Subhanahu Wa Taala berkata, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwah, yaitu persiapkanlah diri kamu menghadapi musuh kamu. Musuh kamu. Mastata'tum, apa yang kamu mampu, apa yang kamu miliki, gunakanlah. Kekuatan apa yang kamu miliki, gunakanlah. Diungkapkan ayat ini dengan quwwah, min quwwatin. Min quwwatin ini bukan kuah kari, wadal bukan, kuah di sini adalah kekuatan. Kekuatan apapun. Kita tahu bahawa kekuatan bermacam-macam. Ada kekuatan bala tentera ataupun askar, militeri, ya kan? Puan-puan dikasihi sekalian, kita ada kekuatan ekonomi. Ada kekuatan apa lagi selain ekonomi? Ya. Kekuatan fizikal kita sendiri. Senjata, ya kan? Dan orang Islam disuruh untuk sentiasa bersedia dengan semua itu. Tapi kita tahu bahawasanya kita orang Islam sekarang, tuan-puan, tak kisah itu. Kita disibukkan dengan perkara-perkara yang menyebabkan kita tak bersedia apa-apa. Ya. Kita fikir dunia saja. Kita dihiburkan dengan macam-macam, ya kan? Ya, dilarakan dengan berbagai macam perkara yang hanya kita fokus macam mana main WhatsApp, status Facebook, ya kan? Ya. Yang semua itu adalah perkara-perkara yang digunakan oleh musuh-musuh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, maka oleh itu gunakanlah segala sesuatu yang diberikan kepada kita ini hanya untuk kebaikan saja. Ketika dia dah memula membawa kepada lara, tinggalkanlah. Pada perkara yang tidak berfaedah, tinggalkan. Buat apa yang sepatutnya. Ya, dulu saya sampai suatu tahap saya memang tak update langsung status kat Facebook. Saya rasa bertahun-tahun juga lah kot. Ya, kalau update pun paling-paling adalah itu recycle balik status-status lama. Lepas tu ini balik, ya kan? Tapi kita tahu, tuan-puan, manusia sekarang ini mau tak mau memang tak boleh jauh daripada media sosial. Betul tak? Boleh dikatakan waktu orang habis di media sosial. Ya. Maka cubalah saya, tuan-puan, buat rekod video ni, itu saya upload balik. Mudah-mudahan kalau ada orang nak tengok, tengoklah. Kalau tak tengok, tak apalah, lantak ada orang lah, ya kan? Itu je. Ya. Yang penting kita cuba untuk mengisi apa yang boleh, apa yang kita ada. Ya. Saya terus terang tak ada mengeluarkan status-status yang yang berbalah, bergaduh, tuan-puan, sebab kita tak ada masa nak layan benda tu, ya kan? Tapi kadang-kadang kalau kita lihat, tuan-puan, daripada
Apa orang buat tuan-tuan? Kadang-kadang orang ni banyaknya masa nak bergaduh, kan? Banyaknya masa nak berbalah dalam media sosial, tuan-tuan. Bagi saya menulis WhatsApp kadang-kadang pun ambil masa, kan? Tak ada masa. Tapi orang kadang-kadang dia layan tu. Cakap macam-macam, panjang sampai-sampai nak tengah malam pun masih lagi buat benda tu. Sesungguhnya perkara itu, tuan-puan, perkara yang tak patut. Kita jadi lara, jadi sama kita bergaduh, sama kita, tuan-puan, bertelingkah, kan? Tengok dalam bab apa pun lah, terutama dalam bab politik lah, terutama, kan? Kutuk mengutuk, ya Allah, tak habis-habis kita. Ya, saya harap tuan-puan yang datang kelas saya tak adalah buat benda tu, kan? Alhamdulillah, semua mengarut mereka, kan? Baik, tuan-puan dikasihi sekalian, maka Allah Subhanahu Wa Taala ingatkan, persiapkan kekuatan apapun juga, terutama sebenarnya dalam kekuatan tersebut, tuan-puan dikasihi, ada kekuatan militer tadi, kan? Tapi diulang balik oleh Allah, disebutkan secara khusus, wa mir ribatil khail, pasukan berkuda kamu, meribatil khail. Ya, tuan-tuan puan-puan dikasihi sekalian, ulama-ulama ataupun para pengkaji, tuan-puan dikasihi, kenapa ayat ini secara khusus menyebutkan pasukan berkuda? Ya. Maka ada yang berpendapat bahawasanya di akhir zaman nanti, tuan-puan, manusia akan kembali kepada peperangan yang ada pada zaman Nabi Muhammad SAW. Yang mana satu masa kekuatan militeri yang bersifat senjata-senjata jarak jauh sekarang ni, kan, itu tak berguna nanti, dan manusia akan kembali kepada cara berperang lama, iaitu menggunakan pasukan berkuda. Berkuda ini banyak keistimewaannya, membantu seseorang untuk seimbangkan diri, bantu seseorang untuk fokus, kan? Sehingga orang boleh menembak di atas kuda tu kira power lah tu, kan? Kita menembak di tempat yang tenang pun dah bergetar, kan? Dia di atas kuda, dia boleh menembak, boleh memanah. Itu menunjukkan kecekapan yang hebat. Sehingga pasukan atau negara-negara besar, tuan-puan, tak pernah meninggalkan melatih pasukan berkuda ini. Semua negara-negara besar ada pasukan berkuda mereka. Walaupun mereka menggunakan sekarang senjata-senjata canggih, tetapi pasukan berkuda ni tetap dilatih selalu. Sebab mereka tahu satu hari nanti pasukan berkuda ini berguna. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, pasukan berkuda ini mungkin juga maksudnya, tuan-puan yang dikasihi sekalian, iaitu kita tahu bahawasanya pasukan berkuda adalah pasukan yang pertama maju ke hadapan apabila berlaku peperangan, betul tak? Atau pasukan berkuda ni paling last ke? Ya, kan? Pasukan biasanya yang paling last apa? Pasukan berjalan kaki, ya, kan? Pasukan berkuda adalah pasukan paling hadapan. Arti kata perkara yang akan digunakan terlebih dahulu untuk menghadapi musuh itu kena sediakan sebaik-baiknya. Apa dia? Senjata-senjata yang lain, mungkin pasukan-pasukan yang digunakan. Bahawa sekarang pasukan udara sekarang, kan? Itu biasanya yang dihantar pasukan udara lah, kan? Terbang, ya? Pakai kapal terbang, ya, kan? Itu kena mahirlah umat Islam mempersiapkannya itu. Yang mana hendaklah persiapan itu boleh mendatangkan kegerunan, ketakutan di kalangan musuh Allah dan musuh kamu. Siapa dia? Orang kafir tadilah. Dan dengan menyediakan pasukan tersebut itu dapat juga menggerunkan musuh-musuh yang lain, yang mungkin pada waktu kamu mengisytiharkan perang itu mereka tak menunjukkan nak berperang dengan kamu, tetapi sebenarnya mereka memperhatikan bahawa satu hari mungkin mereka akan menjadi musuh kamu. Jadi persiapkan itu. Ayat ini dikhususkan pada Nabi pada zaman dahulu, yang mana dia ini selalu berhadapan dengan serangan daripada musuhnya, terutama orang kafir Quraisy dan juga orang Yahudi. Pada ayat ini turun, orang Yahudi tak nampakkan lagi kekuatan dia, tetapi orang Yahudi perhati-perhati selalu, sehingga ketika betul-betul berlaku peperangan, orang Yahudi terbabit dalam peperangan tersebut. Dan termasuk juga adalah orang munafik, yang mana sahabat-sahabat Nabi pada waktu tidak memperhitungkan. Tapi
kamu sedia juga supaya mereka ini pun takut, gerun dengan kekuatan yang kamu ada. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, ayat ini memang ditujukan ayat peperangan, mana kita orang Islam disuruh selalu bersedia dalam menghadapi itu. Dan tuan-puan dikasihi sekalian, kita tahu bahawasanya kalau dah perang, tuan-puan pasti akan membelanjakan harta, mengeluarkan dana, memerlukan kos, kan? Maka kata Allah Subhanahu wa taala, siapa yang terbabit dalam menjayakan satu usaha menguatkan kekuatan umat Islam, dianggap itu sebagai infak di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dan setiap yang kita belanjakan untuk infak di jalan Allah itu, apa kata Allah? Yuwaffa ilaikum. Pasti Allah akan sempurnakan balasannya. Sehingga sahabat-sahabat Nabi seperti Uthman bin Affan, apabila mengetahui akan ada peperangan, mereka dengan sukarela, dia dengan sukarela, tuan-puan, mengeluarkan hartanya. Ya Rasulullah, engkau ambillah ini. Umar bin Khattab ada harta dia, ya Rasulullah, ambillah ini. Abu Bakar Siddiq pun macam tu, ambillah ini. Sahabat-sahabat Nabi dengan sukarela mengeluarkan harta mereka untuk persiapan menghadapi perang. Sebab mereka tahu bahawasanya kalau mereka belanjakan harta mereka di jalan itu, pasti Allah akan ganti. Pasti Allah akan sempurnakan, lengkapkan, banyakkan lagi hartanya. Sehingga mana tuan-puan dengar Uthman bin Affan jatuh miskin? Pernah dengar ke tak? Tak ada, kan? Ataupun Abu Bakar Siddiq jatuh miskin? Tak ada, tuan-puan. Sebab mereka ini ketika ikhlas dalam memperjuangkan dan menginfakkan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala, Allah ganti. Allah tukar balik. Allah ganti apa yang mereka keluarkan itu dengan balasannya lebih banyak lagi. Inilah yang Allah Subhanahu wa taala janjikan untuk orang-orang yang berinfak di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kata Allah Subhanahu wa taala, apapun juga, wahum wa antum la tuzlamun, kamu tidak akan dizalimi sama sekali. Segala usaha yang kamu buat, segala pengorbanan yang kamu berikan untuk perjuangan agama Allah, Allah pasti akan menilainya dan menghargainya serta membalasnya dengan balasan yang sempurna. Allah Maha Adil, tak pernah menzalimi sesiapa. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, itu yang dapat kita bincangkan daripada surah Al-Anfal ayat 55 sampai 60 ini. Apa ada soalan apa-apa ke dalam ini sebelum kita akhiri perkongsian kita pada petang ini? Baik. Kalau tak ada, kita cukupkan di sana. Yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu wa taala, salah silap daripada diri saya sendiri, kepada Allah saya mohon ampunannya, pada kita semua saya mohon kemaafannya. Kita tutup dengan tasbih kafarah dan surat Al-Asri. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.